بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. فسبح بحمد ربك واستغفر. فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. إنه كان توابا. Okey, terima kasih Anura Nura, Syed Ahmad Aiman, Siti Arija Wardati. Okey, Ramlah Sulung, alhamdulillah line clear. Tikah WM. Okey, tenang je, alhamdulillah. Okey, kita upgrade malam ni. Tadi kita dah bagi secara asas dan tuan-tuan dan puan-puan semua dah ulang kaji semua. Malam ni kita upgrade sikit. InsyaAllah esok kita akan bersama dengan Ahmad, kita ulang lagi, dan juga pada hari Jumaat kita akan bedah bedah untuk Taranum Soba Surah An-Nasru ini. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Cuba. Bismillahirrahmanirrahim. Iza jaa nasrullahi wal fath. Iza jaa nasrullahi wal fath. Okey, ini mahattah dia tinggi, menaik. Iza jaa nasrullahi wal fath. Ini bawah, ya, mahattah di bawah tadi. Wal fath. Ini baris yang kedua. Wal fath. Iza jaa nasrullahi wal fath. Cuba. Iza jaa nasrullahi wal fath. Okey. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. Okay, ini soba, soba salalim nuzul. Ini soba salalim nuzul. ورأيت الناس يدخلون
Soba ma'al ajam salalim nuzul. Tu nama dia. Okey, cuba apa? Wa ra'aitan nas yadkhuluna innillahi afwaja. Allah. Okey, tadi salalim nuzul. Kita buat salalim su'ud, eh. Soba ma'al ajam salalim su'ud, menaik. Wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Okay, ni salalim su'ud, ya, soba ma'al ajam salalim su'ud. Ha, dia menaik. Dua-dua boleh. Ustaz, yang mana boleh? Dua-dua boleh. Tapi nak yang panas. Yang panas ni salalim su'ud lah, yang menaik. Okey, saya ulang sekali ya. Sama-sama ikut. Okey, Wan Rohaiza, Zahrah Suhadi, Ramalah Sulung, okey, kau ikut eh. Wa ra'aitan nas yadkhuluna fi Okay, cuba bangga. Wara'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Boleh tekan, cuba tengok, tak apa. Wara'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Okey. Okey, saya ulang sekali ya. Ada dua variasi ya. Wara'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Okey, ini soba ma'al ajam salalim nuzul. Wara'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Okey, cuba mengah buat dua-dua. Wara'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Okey, terus salalim su'ud. Wara'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Allah. Okey, seterusnya. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Fir. Ha, tu mesti ada. Ingat fir. Ha, tak ada. Fir. Fir. Ingat firhu tak boleh. Fir. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Okey, fasabbih di sini bih bihamdi, ha di sini. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Cuba. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Innahu kana tawwaba. Innahu kana tawwaba. Innahu
kana tawwaba. Okey, ni soba ma'al bustanjar. Di hujung nama tu bustanjar. Innahu kana tawwaba. Okey. Bunyi kera belakang tu ustaz. Tak faham. Fir ha tu yang bunyi. Ra tu confirm bunyi. Fir, fir, jangan firah. Fir, fir. Okey. Innahu kana tawwaba. Soba ma'al bustanjar. Innahu kana tawwaba. Allah. Okey bangah, cuba ulang. Iza jaa, إِذَا جَاءَ نَصْرُ اللَّهِ وَالْفَتْحُ. Okey, cuba buat soba ma'al ajam salalib nuzul. وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ. Okey, seterusnya soba ma'al ajam salalim su'ud. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Okey, seterusnya soba asli. فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْ. Okay. إِنَّهُ كَانَ تَوَّابًا. Allah. Okay. Okay, macam mana Hamsiah Balia Hafizah Abdul Rahman. Okey, ku Abdullah Nur Zakila Syamsuddin. Okey, terima kasih kerana bersama dengan kami. Kita ulang sekali lagi bang. Okey, sama-sama. Satu, dua, mula. Bismillahirrahmanirrahim. Idza Sadaqallahul Azim. Okey, alhamdulillah selesai kita tarannum soba. Sesi upgrade. Sesi upgrade ini mana